binti Muhammad Yusuf. Terima kasih Datuk Seri Yenta. Sepohon jawapan soalan saya nombor 6. Ya, sila Menteri. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Panjang. Datuk Seri Yang Dipertua, di Malaysia pendaftaran perceraian adalah di bawah seliaan Jabatan Pendaftaran Negara JPN bagi pasangan bukan Islam dan Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia JKSM bagi pasangan beragama Islam. Berdasarkan statistik Jabatan Pendaftaran Negara, bilangan orang bukan Islam yang bercerai pada tahun 2014 adalah sebanyak 9,029 kes, menurun sebanyak 9.7% daripada 10,003 kes yang dicatatkan pada tahun 2010. Pada tahun ini, tiga negeri yang mencatatkan kes tertinggi adalah Johor dengan 1,669 kes, iaitu 18.5%, diikuti dengan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 1,263 dan Selangor 1,195 kes. Perceraian pada tahun 2015 pula hanya mencatatkan peningkatan kecil 297 kes kepada 9,326 kes, dengan tiga negeri yang mencatatkan kes tertinggi, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 1,707 kes, Johor 1,637 dan Sarawak 1,171 kes. Bagi tahun 2016 pula, sebanyak 4,939 kes dicatatkan sehingga bulan September, dengan tiga negeri yang mencatatkan kes tertinggi, Johor 991 kes, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 785 dan Sarawak 621 kes. Berdasarkan bangsa dalam kalangan orang bukan Islam pula, statistik tahun 2014 hingga September 2016 menunjukkan jumlah perceraian tertinggi berlaku di kalangan bangsa Cina, 16,844 kes, diikuti bangsa India 3,689 dan lain-lain bangsa 1,456 kes. Sementara bagi orang Islam, rekod Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia menunjukkan sebanyak 59,712 kes penceraian dicatatkan pada tahun 2014, di mana tiga negeri yang mencatatkan kes tertinggi adalah Selangor 11,297 kes, diikuti Sabah 7,421 kes dan Johor 5,871 kes. Angka ini terus meningkat sebanyak 6% pada tahun 2015 kepada sebanyak 63,463 kes, di mana tiga negeri yang mencatatkan kes tertinggi adalah Selangor 11,873 kes, Sabah 8,273 kes dan Johor 6,147. Daripada jumlah ini, pada tahun 2015, 58,862 kes adalah terdiri daripada bangsa Melayu. Bagi tahun 2016 pula, sebanyak 14,077 kes dicatatkan sehingga 10 Julai. Dan dengan tiga negeri yang mencatatkan kes tertinggi adalah Selangor 7,731, Sabah 6,638 dan Johor 4,700 kes. Kajian mendapati kebanyakan tempoh perkahwinan pertama yang berakhir dengan perceraian atau perpisahan ada dalam tempoh 5 tahun ke bawah. Terdapat beberapa puncak utama perceraian atau perpisahan yang berlaku dalam kalangan lelaki dan wanita yang pernah berkahwin bagi perkahwinan pertama di seluruh negara. Antara puncak utama berlaku ialah dalam kalangan lelaki ialah tiada persefahaman 56.2%, isteri curang 11.8% dan campur tangan mentua atau ipar duai 10%. Manakala bagi wanita pula sebanyak 38% wanita menyatakan puncak perceraian atau perpisahan adalah tiada persefahaman, diikuti dengan suami curang iaitu sebanyak 20.5% dan suami tidak bertanggungjawab sebanyak 15.2%. Menyedari akan hal ini, kerajaan melalui agensi bertanggungjawab telah melaksanakan pelbagai usaha bagi memantapkan institusi perkahwinan dan kekeluargaan di Malaysia. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN menyediakan perkhidmatan kaunseling kekeluargaan yang diselia oleh unit kaunseling. Perkhidmatan kaunseling kekeluargaan ini merupakan salah satu usaha bagi membantu pasangan suami isteri dalam menguruskan tekanan, konflik dan masalah-masalah yang wujud dalam perkahwinan. Perkhidmatan ini boleh diperoleh di setiap pejabat LPPKN negeri
yang berada di seluruh negara, yang dikendalikan oleh 17 orang kaunselor dan 61 orang kaunselor panel yang bertauliah. Kita mempunyai 59 klinik Nur Sejahtera APPKN di seluruh negara. Datu Seri Yang di-Pertua Jabatan Pembangunan Wanita di bawah kementerian juga memberi khidmat kaunseling kepada wanita yang mengalami masalah dalam rumah tangga. Kaunseling ini merupakan kaunseling perkahwinan bagi membantu klien membuat keputusan sama ada untuk meneruskan perkahwinan ataupun sebaliknya. Sekiranya klien ingin meneruskan perkahwinan, pihak JPW akan membimbing klien bagaimana untuk mencapai kebahagiaan. Dan sekiranya sebaliknya, pihak JPW akan menyalurkan klien kepada agensi kerajaan yang lain bagi membantu mereka. JPW juga menjalankan program bagi membantu mengurangkan kadar perceraian dalam kalangan masyarakat, iaitu satu, program Bridge to a Better Life, iaitu program kemahiran psikologi yang terbuka kepada lelaki dan wanita dalam menangani cabaran dalam kehidupan, dan program literasi undang-undang yang terbuka juga kepada kedua-dua lelaki dan wanita agar mereka lebih peka dengan kepentingan undang-undang keluarga daripada aspek syariah dan juga civil. APPKN dengan kerjasama NGO turut memainkan peranan dalam menangani masalah kekeluargaan, terutamanya kepada pasangan yang berkahwin terlalu awal. Terdapat program seperti berikut. Smart Start yang bermula pada tahun 2006 adalah program pra-perkahwinan yang bertujuan untuk memberi pendidikan kekeluargaan kepada pasangan yang berkahwin kurang daripada 5 tahun dan juga individu atau pasangan yang ingin mendirikan rumah tangga. Dalam program selama 2 hari, individu dan pasangan akan dilengkapi dengan pengetahuan dan kemahiran serta tips perkahwinan dan bimbingan kehidupan berkeluarga, termasuk bagaimana untuk menghadapi cabaran dan masalah yang sering muncul dalam rumah tangga. Yang keduanya, perkahwinan mega. APPKN juga telah melaksanakan 2 program perkahwinan mega dengan kerjasama NGO dan badan agama yang memberikan manfaat kepada 706 peserta daripada kalangan pasangan yang baru berkahwin. Melalui program ini, peserta dapat mengurangkan beban kos perkahwinan, di samping mereka juga memperolehi pengetahuan dan kemahiran berkaitan pendidikan kekeluargaan melalui program Smart Start yang kita adakan. Sekian, terima kasih. Ya, rantau panjang. Terima kasih Datuk Seri Yang Tua dan terima kasih Menteri di atas jawapan. Satu fenomena yang sangat menggerunkan dan paling menyedihkan kita di awal usia perkahwinan kurang daripada 5 tahun dan majoritinya adalah Melayu Islam. Jadi saya ucap tahniah di atas usaha pihak kementerian, pelbagai usaha dibuat untuk menangani isu penceraian yang semakin tinggi dalam negara. Persoalannya ialah sekarang apabila sebut penceraian akan timbul isu masalah anak-anak terabai, tuntutan nafkah yang tidak dilaksanakan. Jadi setakat ini sejauh manakah perundingan atau penyelarasan yang telah dibuat oleh pihak kementerian dengan agensi-agensi yang berkaitan, terutama ramai daripada keluarga mereka yang tidak menghiraukan perintah mahkamah. Apabila si suami menceraikan isteri, tanggungjawab perintah selesai perbicaraan mahkamah, mahkamah menetapkan supaya perintah bayar nafkah, tetapi ramai yang mengabaikan perintah mahkamah. Jadi setakat ini apakah tindakan yang telah dibuat dan berapa kes yang terlibat dan apakah usaha untuk memastikan mereka yang bertanggungjawab ini melaksanakan tugas mereka supaya anak-anak yang menjadi mangsa penceraian cerai ini tidak terus terabai. Minta penjelasan. Ya, sila Menteri. Terima kasih kepada sahabat saya daripada Rantau Panjang. Ya, memang ini adalah menjadi masalah, kita faham bahawa apabila berlaku perceraian, suami isteri, ibu bapa bercerai, maka anak-anak yang akan menjadi mangsanya. Oleh sebab itulah kita di kementerian, kerana kanak-kanak adalah juga merupakan kumpulan sasaran kita, maka kita juga menyediakan khidmat kaunseling untuk kanak-kanak ini. Bukan saja kita memikirkan tentang berkaitan dengan nafkah itu tadi, tetapi bagaimana mereka dapat mengawal emosi mereka. Itu juga kita menyediakan kaunseling kita di semua daerah-daerah di mana kita mempunyai pejabat-pejabat kita, JKM, maupun juga APPKN dan lain-lain lagi lah agensi kita yang menyediakan khidmat kaunseling. Daripada segi masalah nafkah ini, tentulah ini kaitannya adalah dengan jabatan yang berasingan, bukan kementerian kita. Walau macam mana pun, kerana kita juga menjaga ibu tunggal sebagai kumpulan sasar kita, maka kita telah ada satu pelan tindakan yang baru juga diluluskan
dan sekarang ini telah selesai kita berjalan ke semua negeri untuk memaklumkan tentang pelan tindakan kita ini. Salah satunya dalam pelan tindakan kita ini ialah strategi kita bagaimana mengambil, bagaimana kita membantu daripada kesejahteraan ibu tunggal ini termasuklah anak-anak mereka. Iaitu antara lainnya tentulah bagaimana dengan nafkah. Walaupun kalau ikut perasaan kita, kita nak hukum saja orang lelaki yang tidak mau membayar nafkah ini. Kan? Ada juga saya mendapat saranan-saranan, karena yang ramai dalam dewan ini ada orang lelaki. Ada juga saya mendapat saranan daripada rakan-rakan sahabat lelaki bahawa baiknya kita tambah lagi hukuman ini, beratkan lagi di mahkamah syariah ini. Jika mereka ini tidak membayar nafkah ini, maka mereka ini boleh ditangkap dan dikenakan tindakan yang lebih berat, hukuman yang lebih berat ini. Mungkin ini satu perkara yang boleh kita explore dengan izinlah bersama-sama dengan pihak-pihak yang tertentu. Tapi di bawah kementerian kita, kita mewujudkan one stop center untuk ibu-ibu tunggal ini, antara lainnya ialah untuk membantu mereka daripada segi perundangan maupun syariah ataupun civil, sekiranya bermasalah untuk mendapatkan nafkah untuk diri mereka sendiri dan juga anak-anak mereka, maka kita akan menyediakan perkhidmatan guaman ini kepada mereka supaya mereka boleh mengambil tindakan yang selanjutnya. Ya, terima kasih. Ya, Bagan Serai. Terima kasih, Dato' Sri Mentua. Berita perceraian ni kita selalu dengar di media dan di paper. Cerai ini adalah satu perkara halal yang paling Allah SWT benci. Dato' Sri Mentua, saya percaya semua pernah dengar, cinta itu buta. Kalau tak dapat, merana jiwa. Makan tak lalu, tidur tak lena. Dan ada setengahnya sebagai seorang doktor, saya pernah merawat sehingga mereka jadi severe depression. Tetapi apabila dapat pula, maka kita dengar cerita cerai lah pula. Jadi sedihnya kalau perceraian tu dah ada anak. Dan saya dengar jawapan tadi, sebab utama adalah ketidaksepahaman ataupun tak serasi, tak secocok lagi katanya. Saya ingin bertanya pada menteri, berapa peratuskah di kalangan perceraian ini melibatkan anak-anak muda yang dikatakan tidak cukup matang dalam perkahwinan ataupun tidak cukup kuat dalam kekuatan keuangannya, dan apakah kerajaan akan melihat kembali kursus-kursus ataupun modul